KPM. Hai assalamualaikum. Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2020. Ya itulah dia. Esok merupakan hari pertama SPM dengan subjek Bahasa Melayu. Lebih kurang sebenarnya hampir 24 jam sahaja untuk calon-calon SPM bersedia untuk masuk ke dewan peperiksaan. Sudah pastinya anda mesti dah bersedia kan. Dah buat latih tubi, dah praktis sana praktis sini, korek ilmu sana korek ilmu sini. Mesti tapi ada juga yang masih lagi panik macam tak percaya. Eh betul ke esok ni kita dah ada peperiksaan ni. Tak apa jangan risau sebab kami di sini akan sentiasa bantu anda untuk mendapatkan ilmu secukupnya. Ha jangan risau. Tapi macam biasa Afi akan pesan kepada anda semua yang kita masih lagi belum menang tapi kita pasti menang dengan cara ikut SOP. Langkah yang pertama, jangan lupa kalau keluar daripada kawasan rumah, gunakan pelitup muka. Kemudian, sentiasa cuci tangan, jaga kebersihan diri dan bawa hand sanitizer ke mana saja. Dan apa yang paling penting, jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain sekurang-kurangnya satu meter. Hashtag kita pasti menang. Hashtag kita jaga kita. Baiklah, subjek untuk hari ini dalam Road to Success SPM 2020 Hari ini kita nak buat latih tubi untuk subjek kesusastraan Melayu. Ha ini khusus untuk calon-calon SPM -calon yang mengambil subjek ini sebab saya tahu ini adalah subjek elektif. Ha jadi pilihan untuk anda semua memilih subjek ini. Jadi tanpa membuang masa kita nak tahu juga siapakah guru jemputan kita pada hari ini. Siapa? Ha kalau nak tahu jom kita sama-sama saksikan profil guru melalui VT yang telah kami sediakan ini. Jom. dia semua dah kenal dah cikgu Halimah. Ha assalamualaikum cikgu. Cikgu sihat? Sihat alhamdulillah. Baik. Sebelum hmm. kita mulakan a uh, latih tubi kita pada hari ini bersama dengan calon-calon SPM di luar sana. Saya nak tanya jugaklah cikgu. Hmm. Sastra ni susah ke tidak sebenarnya? Uh, sastra ni mata pelajaran yang paling mudah Jafik. Ah. Ha sebab apa pelajar hmm. perlu faham? konsep saja. Oh, oh, baik kalau nak tahu macam mana cara mudah untuk kita memahami konsep tersebut, kita akan mulakan sesi latih tubi kita sebentar nanti. Tetapi cikgu, kita nak tahu juga apa yeah. pula pandangan calon-calon SPM di luar sana mengenai subjek Kesusasteraan Melayu ini. Jom kita sama-sama saksikan video ini. Didik TV KPM Hai, saya Nur Aqila Amali. Saya merupakan calon SPM 2020. Bagi saya, subjek yang paling mudah untuk saya mendapat keputusan yang cemerlang ialah subjek kesusasteraan Melayu. Kerana subjek ini ianya hanya bergantung pada fakta dan huraian. Subjek ini juga subjek yang hampir sama dengan bahasa Melayu, contohnya seperti tema, nilai, pengajaran dan sebagainya. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Dide TV KPM. Itu dia pandangan calon SPM mengenai subjek kita pada hari ini. Tapi sebelum tu kita nak tanya calon-calon semua dah bersedia? Okey, dah bersedia. Cikgu ya. Halimah dah bersedia untuk mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini? Okey, saya oh. sudah bersedia. Dah sudah dah bersedia. Hmm. Tapi cikgu, pesan dekat calon-calon SPM yang di rumah tu apa perlu disediakan untuk salin nota cikgu ni? Cik uh, cuma sediakan alat tulis dan buku kosong saja boleh boleh baiklah jadi kalau anda mesti dah menggelabah lah ni nak pergi cari buku nota nak pergi cari itu nak pergi cari ini alat tulis muka mana pula simpannya kan ha, tak apa jangan risau sebab kita akan berehat terlebih dahulu kemudian kita akan sambung lagi selepas ini jangan ke mana-mana semuanya dalam road to success SPM 2020 Didik TV KPM kembali lagi kita dalam road to success SPM 2020. Baik. Nak tanya, anda dah bersedia ke belum? Dah? Baik. Dah sebab cikgu di studio pun dah bersedia tapi sebelum tu afi nak pesan, jangan lupa ikut SOP jaga keselamatan anda, jaga kebersihan anda, gunakan pelitup muka, hand sanitizer jangan lupa dan jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain. Baik cikgu? Yeah. Kita boleh mulakan sekarang tapi sebelum tu cikgu, saya hmm. nak memperkenalkan Pelajar-pelajar yang akan bersama dengan kita. Inilah dia, anak murid Cikgu Halima. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Baik. Okey, jadi semua dah bersedia eh. Kita nak uh, buat latih tubi bersama dengan Cikgu Halima. Okey eh? Okey. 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 Okay. Baiklah. Okay, Saya serahkan sepenuhnya pada Cikgu Halima. Silakan. Okey, terima kasih Afiq. Okey, apa khabar anak-anak murid semua pagi ni? Khabar baik. Baik. So. Okey, alhamdulillah. Okey, jadi pada pagi ini kita akan uh, apa? Um, mengapa belajar tentang mm -hmm. kesusasteraan Melayu, ha. Okey, jadi kita periksa walaupun lambat lagi, yeah. tapi sebagai persediaan awal, kita mm -hmm. kena melengkapkan diri kita dengan ilmu kesusasteraan. Okey. Okay, baik. Jadi sebenarnya cikgu, kesusasteraan hmm. Melayu ni uh, mungkin ada juga pelajar-pelajar yang tak mengambilnya ataupun hmm. mereka macam tertanya-tanya sastra ni susah ke tidak. Kemudian nak tahu dengan lebih lanjut lah. Mungkin mereka boleh belajar sama-sama dengan Cikgu Halimah pada hari ini. Okey, terima hmm. kasih Afiq eh. Sebenarnya mata pelajaran kesusasteraan Melayu ini hmm. dia tidak susah, senang. Yang penting pelajar-pelajar faham konsep dan untuk lebih lanjut saya akan terangkan eh hmm. nanti. Boleh, Cikgu. Jadi ikuti siaran kita pada pagi ini. Baik. boleh cikgu okey tak apa cikgu cikgu touch screen okay. je ha canggi okay. TV tu okay. jadi um, pada pagi ini mata pelajaran kita ialah mata pelajaran kesusasteraan Melayu okay. ataupun kod dia uh, 2215 uh, stroke 1 ha? ah yeah. okay. ha jadi tadi Afiq tanya kan mm. uh, Afiq mungkin tak pernah uh, belajar kesusahan Melayu Tidak. tapi hari ini Afiq pun sama macam mereka kena belajar serba sedikit yeah. kan eh? kalau tak kenal maka, maka tak cinta. cinta Okay. itulah dia kata-kata mm -hmm. sastra nampak berbunga-bunga mm. Okay. jadi sebelum kita apa Um, belajar dengan lebih lanjut tentang kesusasteraan Melayu kita mesti kenal dulu ha? apa peranan kesusasteraan Melayu ha? kita bukan belajar untuk lulus prekses aja yeah. ha? kita kena belajar sejarah bangsa kita mm -hmm. kelebihan kelebihan yang terdapat pada bangsa kita yeah. ha? okey jadi kita boleh lihat melalui peranan kesusasteraan Melayu dalam apa masyarakat okey mm -hmm. hmm? Jadi uh, bila saya sebut peranan ni, dia tidak uh, bergerak secara berasingan. Eh. Dia akan uh, terangkum semua dalam sesebuah karya itu. Okey. Seperti kata uh, sastrawan negara uh, Datuk Dr Syahnan Ahmad, uh -huh. dia menyatakan bahawa sastra ini adalah keperihalan manusia. Hmm. Uh, keperihalan manusia, catatan keperihalan manusia. Manakala Datuk Dr Us Usman Awang pula berkata uh -huh. sastra itu adalah seni bahasa. Ah ha, kalau seni lukis dia melukis, seni hmm. tanda, dia ada dia apa ah kriteria tersendiri. Tapi yeah. sastra um, mencatatkan apa yang berlaku dalam masyarakat sebagai mm -hmm. dokumen masyarakat. Okey. Jadi uh, dia mencatat apa yang berlaku. contohnya Afiq eh, yeah. sekarang ni uh, musim pandemik, pandemik. COVID-19 kan. Yeah, betul. Ha, kita lihat uh, lahir Hasil-hasil karya tentang COVID-19 Dan hmm. suatu ketika, satu masa nanti uh -huh. Mungkin anak-anak uh, kita uh, Bukan anak sayalah, so <laughs> saya lah Mungkin okay kan? dah cucu ke? Ha. <laughs> anak saya lah <Okay, laughs> Cucu cicit akan datang yeah. okay? Dia boleh menjadikan hasil karya itu uh -huh. Sebagai dokumen masyarakat Baik, ha. Dia cik. boleh kaji ya. Walaupun dia bukan uh, sejarah yang total uh -huh. Tapi melalui hasil karya itu uh -huh. Boleh diselidiki ya. Sejarah bangsa Kita ada hikayat hantuah tentang mm. kepahlawanan eh ketokohan ah boleh mengalahkan pendekar Jepun katanya yeah. dalam hikayat Hang mm -hmm. yang pelajar-pelajar kita a belajar sekarang uh -huh. kita kena bangga dengan tokoh-tokoh yang ada dalam sejarah sastra kita okey mm -hmm. seterusnya melalui bahasa juga ah karya sastra ini jadikan hiburan hiburan Ha, okay. Zaman kecil kecil, Zaman cikgu lah Zaman yeah. Afiq tak tahu ha? Zaman uh -huh. sain dan teknologi okay. ha, Zaman cikgu dulu Kecil-kecil naik buai Hujung minggu ha, hmm. Kita tak stres lah Dengan tuition dan sebagainya kan yeah, ha? Jadi kita naik buai Nyanyi dengan rakan-rakan Okey hmm. nyanyi lagu apa? rasa sayang hey. Buai, lepas laju, tu laju. ah mak kita pun kecil-kecil dia kata buai laju laju, laju. laju. ha oh, okey okay. kemudian diselang-seli dengan uh -huh. pantun nah, oh. ha, seronok tak stres pun nah, ha? Betul. ha okey dan kekal hingga hari ini mungkin mm uh -huh. hiburannya tu berbeza Betul. tapi fungsinya masih sama Baik. mengikut peredaran zaman dan uh -huh. tahun depan Afiq uh -huh. diperkenalkan kesusasteraan Melayu Komunikatif. Oh, komunikasi ah, lagi canggih. Wow. Jadi, ha, pelajar, pelajar yang ada sekarang, calon-calon yang ada sekarang ialah calon yang terakhir mengambil kesusasteraan Melayu. Melayu. Bukan makna tak ada kesusasteraan Melayu, ada tapi lebih canggihlah. Lebih canggihlah. Ah, sesuai dengan peredaran zaman. Peredaran zaman. Right, Okey. Dalam berhibur itu juga fik terselit, uh -huh. ha, terselit eh uh, sinderan terselit apa uh, protes eh mm -hmm. uh, terselit juga apa uh, didaktiknya pengajarannya pelajar-pelajar mm -hmm. uh, membaca hasil karya sastra. okey contoh ha uh, uh, seloka jimat uh, seloka boros dan jimat uh, seloka mm -hmm. boros dan jimat jadi uh, pelajar belajar tentang tu berhibur, sambil berhibur itu diselitkan dengan sindiran. Yeah. Okey, sindiran tentang uh, supaya jangan mmh uh, supaya jangan boros, Maksudnya ha. Maknanya ada jangan unsur boros. nasihatlah di dalam Ha, ada kita. unsur nasihat dan Baik fungsi itu kekal hingga sekarang Betul. okay? dan uh, boleh juga dijadikan protes sebab masyarakat kita uh -huh. dia uh, ada pantang larangnya uh -huh. ha, tak boleh cakap secara langsung jadi menggunakan seni bahasa tersebut kita akan uh, uh, memprotes uh, secara orang kata berhema secara uh -huh. ha, berhema kita lihat okey uh, cerpen lebay malang eh sorry maafkan saya cerpen uh, cerpen ha uh, Air mata dalang. Ah, hmm? oh, air mata ah, dalang. Kita tahu seni uh, pendalangan sekarang semakin mm -hmm. kurang, Betul. Jadi dalam cerita tu wataknya tu uh, dihina oleh menantunya sendiri, mm -hmm. seorang ustazah kan, mm -hmm. uh, sebab uh, macam melakukan sesuatu pekerjaan yang bercanggah dengan agama. Mm -hmm. uh, jadi a uh, disindir, uh, tapi uh, secara tidak langsung. Pelajar itu sendiri atau calon-calon itu sendiri boleh menghayati karya tersebut. Ha, dan mereka mm -hmm. boleh mendapat iktibar selain daripada kritikan, eh, kritikan, yeah. okay? okay dan sindiran. Faham? Okay. Okay. Ini ialah uh, tek tek kesusasteraan Melayu kita. Uh. Tek tek mm -hmm. kesusasteraan Melayu kita, iaitu uh, okay kita ada tek nilai insan, kita ada kubentang sehelai peta dan naratif ogon. Soto, ha? Narratif organ soto, novel naratif organ soto. Jadi uh, dalam nilai insan ini saya rasa semua calon-calon SPM yang ambil kursus sastra Melayu dia tahu ha? okay, kita ada puisi tradisional dalam uh, apa? tek nilai insan dan prosa tradisional. Okay, kita ada sajak, kemudian cerpen dan drama dalam uh, kubentang sehelai peta dan novel naratif. Ha? Okay. Ha ini bahagian penting ni Afiq ah. Ha? Oh ini bahagian penting. Ha saya. kalau pelajar-pelajar KMK nak tengok pun boleh. Oh, okay. Ha sebab ini sesuatu yang umum tentang teknik belajar. Okay, Jadi uh, apa yang perlu pelajar faham ialah ha pelajar perlu mengenal pastinya, ha, mengenal pasti aspek-aspek sastra. Ha, mm -hmm. tadi Ah, Akilah ada sebut, mm -hmm. ah, ada tema, ada nilai dan sebagainya. Yeah. Jadi pelajar perlu faham konsep itu. Selepas mereka faham konsep, mereka perlu membaca teks. Ha, sekarang ini zaman ini pelajar pelajar mm -hmm. kurang membaca. Ha, oh. Jadi kita nak menerapkan mm -hmm. apa, sikap suka membaca itu mm -hmm. melalui teks sastra tadi. Mereka right. dah faham konsep, mereka kena Okey, apa kita kata uh, membaca teks tersebut sebab peristiwa uh, peristiwa dalam tu dalam teks terutamanya prosa perlu difahami. Uh, perlu difahami kita kena menghubungkait, uh, menghubungkait uh, peristiwa dengan uh, apa kita panggil aspek-aspek sastra yang ada dalam karya itu. Uh. Jadi okay. selepas kita faham kita buatkan peta minda. Hmm. Apa terminda ini penting Eh? Ya? Pendidikan alaf 21. Ya? Yeah. Ha, jadi uh, kenapa? Sebab lebih mudah untuk ingat. Ya? Kemudian selepas tu kena buat latih to be. Ya? Latih to be. Okey, jangan segan nak buat latih to be. Tak hmm. tahu boleh tanya guru yeah. kan? Guru sedia menjawab Jawab. Jangan lalu ah, Ataupun, bertanya. Ha, nanti membantu. sesat jalan. Hmm. <laughs> okay. Baik, cikgu. Hmm. Mmm. Okay. kita kata tadi dalam teks kita kita ada prosa, kita ada puisi, okey, mm -hmm. ada prosa, ada puisi. Jadi, uh, untuk memahami kajian puisi, okay, apa dia yang perlu kita faham? Ah ha, ini cikgu kata tadi, perlu faham konsep, Okay, kita perlu faham. Apa ini maksudkan tema? Selalu pelajar menghadapi masalah, ha, nak memahami tema. Apa yeah. bezanya dengan persoalan, Okay, Jadi, faham betul-betul tema tu apa? Ha, tema tu apa. Kemudian uh, maksud rangkap dan sebagainya. Jadi semua aspek ini perlu pelajar faham. Okey, sekarang kita lihat pula. Okey, asas kajian prosa, prosa. Asas kajian prosa, bila saya sebut prosa maksudnya cerpen, yeah. maksudnya uh, terangkum juga novel, uh, drama, prosa tradisional uh, masuk sekali. Okey, jadi uh, asas kajian Prosa meliputi uh, ciri prosa. Ha, kena faham apa uh, perbezaan prosa uh, prosa sastra panji, ciri-ciri uh, sastra panji, ciri-ciri sastra epik, ciri-ciri uh, sastra hikayat. Uh, Okey, ciri cerpen. Uh, perlu faham dan sebagainya. Okey, kemudian uh, sinopsis. Sinopsis ni apa? Untuk memudahkan pelajar ingat semula yeah. cerita yang dia belajar. Uh, dia kena buat sinopsis. Okey. Kemudian uh, sama juga macam uh, puisi tadi kita perlu faham tema pemikiran. Nah ha, pemikiran ni uh, sama maksud dengan tema, cuma hmm. digunakan dalam drama. Ha, jangan terkejutlah ha, nanti bila keluar soalan uh, pemikiran. ai apa dia pemikiran ni? Ha, hmm. Jadi kena faham. Okey, seterusnya. Uh, plot uh, plot kita ada binaan plot uh, mm -hmm. watak kemudian latar okey nanti saya akan pergi terperinci boleh okay. hmm tadi kita cakap uh, salah satu aspek kajian kita sama ada sorry dalam prosa atau puisi mm hmm okay. Okay. jadi uh, kita lihat dahulu cikgu nak unduh page sebelumnya boleh boleh, boleh. boleh baca afiq boleh tak ah. masalah okey terima kasih afiq kalau lah ya. Hmm. Sebelum lagi. Ini dia. Hmm, okay. Terima kasih, Afiq. Sama-sama, ah. cikgu. Okey. Jadi, uh, gaya bahasa ini penting. Kenapa? Ah, sebab uh, kita kata tadi, sastra itu adalah seni bahasa. Ya. Yeah. Ah, jadi, kena faham. Bahasa-bahasa yang -bahasa digunakan dalam karya sastra. Hmm. Ah, Okey. Jadi, di sini okay, kita lihat gaya bahasa. Kita... Um, ada banyak sebenarnya Afiq. betul ha? tapi betul. untuk pelajar-pelajar kita kita bagi yang banyak uh -huh. eh yang sikit oh yang sikit eh yang sikit <laughs> tapi lazim selalu ada oh. dalam karya Baik. ha, ha okey saya bagi ringkas saja supaya senang ingat jadi uh -huh. kita ada gaya bahasa perbandingan eh? bila uh -huh. disebut tentang gaya bahasa perbandingan uh -huh. dia meliputi metafora personifikasi ha? semili dan hyper bola empat saja ha hmm. okey kemudian kita ada uh, singkop dan sebagainya okey saya nak yang ada pecahan ni afiq eh hmm. kita ada gaya bahasa perulangan kalau ditanya gaya bahasa umum pilihlah... mana-mana yeah. tapi kena boleh bezakan gaya bahasa puisi hmm. dan prosa hmm. ha. sebab bukan semua gaya bahasa puisi ada dalam prosa hmm. uh, okey okey contohnya di sini kita lihat uh, Okey, gaya bahasa perulangan. Ha, gaya bahasa perulangan kita ada perulangan bunyi huruf. Jadi istilahnya ialah asonansi. Kemudian ada satu lagi, aliterasi. Apa hmm. perbezaannya? Agak-agaklah kalau Afiq lah. Kalau saya, hmm. apa kata kita tanya student kita hmm. hmm. <laughs> kita tanya okay. mereka. Tak kira tak kisah siapa ha, nak tak siapa yang nak menjawab? Akilah boleh. Atikah ke Hazima? Hmm. hmm. Okey, Atilah. Apa dia asonansi Atilah? Asyik merupakan pakkan uh, untuk vokal. Hmm. Okey, tak apalah. Cikgu teranglah <laughs> ha. Cikgu terang kan. Ah, panik akilah. <laughs> <laughs> Okey, jadi asonansi ni ah, cikgu dah bentukkan akronim di sini. Supaya apa? Supaya pelajar senang ingat. Yeah. Apa dia? Ha, dah terbalik dah oh, balik. Lah. cikgu cari button hmm. dekat tepi tu. Ada tak? Okey, cikgu tak jumpa. Biar saya tolong. Hmm. Ah, tu. Tu dia. <laughs> Ah, hmm, ini oh lagi. Ini dia. Hmm, okey. Ha bagus eh. Ada pembantu cikgu Boleh ini. Boleh, tak hmm. ada masalah okay. cikgu. Okey. Jadi uh, uh, asonansi ini, ya. Yeah. Ha ah, cikgu guna akronim asovo. Hmm. hmm asovo tu apa? Pengulangan bunyi huruf huruf vokal dalam wow. satu baris, eh? Pengulangan bunyi huruf vokal dalam satu baris. Manakala aliterasi pula merujuk hmm. kepada pengulangan bunyi konsonan. Dalam hmm. satu baris, jangan tertukar. Cikgu dah permudahkan ha, untuk senang ingat, okay? Ha, Kemudian kita ada uh, pengulangan kata, Iaitu uh -huh. anafora, responsi, epifora. Semua ini ada dalam puisi. Ha, ada dalam puisi saja, yeah. tak ada dalam prosa, okey? Uh -huh. Kemudian kita ada repitasi kata. Yang mana uh, repitasi kata ini uh -huh. digunakan di dalam uh, prosa dan Puisi. puisi. Uh, jadi pelajar kena boleh beza. Nanti hmm. bila jawab gaya bahasa, puisi tiba-tiba, pu eh, prosa tiba-tiba ada ni. Uh, hmm. Asunansi pula. Asunansi, asunansi ah. ni, cikgu saya cuba teka lah. Pantun. Uh, dalam pantun, uh -huh. syair, syair, gurindam, seloka, sajak. Ah, okay. Free okay. si, okay. Okay. Baik cikgu. Ah, sebelum kita ke next page cikgu, ah uh -huh. ini sebenarnya kita nak rehat terlebih dahulu lah cikgu. Okay. Boleh ya cikgu gracias. kan? Okay, kita rehat terlebih dahulu. Jadi kita jumpa lagi selepas ini. Jangan ke mana mana. Ingat jaga SOP. Kita jumpa lagi selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. Kalau menebang, kalau menebang si pohon jati. Ha, kenapa menebang pula ni? Sebab kita belajar kesusasteraan Melayu dalam Road to Success SPM 2020 bersama dengan Cikgu Halimah. Baik cikgu, silakan cikgu. Okey, ha. terima kasih Afiq. Ya. Yeah. Okey, dan kita teruskan pada pagi ini dengan aspek-aspek kesusahan Melayu yang lain. Uh -huh. Okey, untuk Okay, kita lihat di sini latar masyarakat. Uh, latar masyarakat. Okey, bila disebut latar masyarakat ni, masyarakat ni dia membawa maksud uh, jamak, okey. Jadi di sini uh, dia mesti kalau kita nak bagi contoh, dia mesti melebihi dua orang ha dua orang watak ataupun dia gunakan istilah-istilah yang umum ha istilah-istilah yang umum iaitu semua penduduk ha penduduk Ogon Soto dan sebagainya okey yeah. jadi kita mesti berikan ha berikan contoh yang lebih daripada dua orang watak ha? contohnya kita ada masyarakat mengikut kaum dan hmm. bangsa ha? masyarakat pendatang asing masyarakat Eropah ha? dalam karya-karya kita seterusnya masyarakat berdasarkan tempat ha? tempat okey kalau Afiq misalnya duduk hmm. di bandar okey dan kru-kru kita yang lain tu duduk di bandar kita kata masyarakat bandar Afiq yeah. ha. Okey. Kemudian kalau orang tu bekerja, ha, okey mm -hmm. macam Afiq dan rakan-rakan eh -rakan, ha, bekerja yeah. di bidang penyiaran. Okey mm -hmm. masyarakat penyiaran. Okey. Ha, tapi mesti lebih daripada dua orang. Tak boleh Afiq seorang aja. Oh. Ha okey ya. Sebab okay, ha ha seset eh uh, mm hmm anak murid uh, apa dah faham dah semua ni sebab cikgu-cikgu mm -hmm. dia dah peringatkan banyak kali. Yeah. Okey. Ha. Okey, seterusnya. Baik. kita lihat ah eh? kita lihat dahulu okey perwatakan eh? perwatakan uh -huh. ni pula kalau tadi dalam bentuk uh, jamak ramai uh -huh. okey kalau uh, perwatakan ni lebih kepada seorang uh, okey seorang watak okey okey kita nak tentukan uh, macam mana nak tulis kita mesti uh, tentukan okey tulis seorang yang Hmm, oh. seorang yang campur dengan apa nilai yang ada pada dia. Hmm. okey. seorang yang, ha, yang nilai ha nilai yang positif, negatif kan. Yeah. Ha, seorang yang pemarah. Ha, ha, contohnya yang dalam ha, <laughs> contohnya Afiq dalam hmm. sastra panji yeah. kita mai marah hmm. dengan menantu bukan pilihan dia hmm. antara Dajat katakan ha, hmm okey jadi <laughs> ha dan kita ada seorang yang bijak ha mm -hmm. bijak ha dalam karya-karya kita ha mm -hmm. contohnya ha, pak amit ha, pak amit dalam chapter apa agaknya ha, ha siapa siapa boleh capen capen jawab chapter apa pak amit tu hartika <laughs> melfoy wow nama dia hartika melfoy pak amit dalam chapter pak amit apa aa etika etika ha Ah, ya. hmm. ha. namun itulah hakikatnya ha. cerpen namun itulah hakikatnya, hakikatnya. So, merancang masa depan dia hmm. okey ha okey dan seterusnya nilai so sesenia nilai ni dah mantap dah dalam kalangan pelajar kita yeah. ha dia boleh tentukan berdasarkan pembacaan dia hmm. apa nilai yang terdapat dalam karya itu ha okey seterusnya hmm Okey, yang ini agihan soalan kita. Okey, kita ada soalan. Okey, hmm. agihan soalan kertas dua dua satu lima. Okey, kita ada bahagian satu. Ha? Bahagian satu ini merupakan soalan respon terhad. Kenapa kita katakan terhad? Ah, uh -huh. yang ini anak-anak kena fahamlah sebab Uh, jawapan semua ada dalam petikan berdasarkan teks ah ha, ha. berdasarkan teks uh, dia dah ambil petikan kemudian hmm. jawapan semua ada dalam tu cuma pelajar kena uh, cari uh, yeah. nanti kita ajar macam mana nak cari Boleh kemudian uh, dalam bahagian satu ini ada 10 soalan jadi calon-calon kena jawab 10 soalan ni ah hmm. uh, kalau tak jawab uh, nanti kena Inang buang memarkah. saya selalu <laughs> katakan anak murid saya awak buang markah ke laut No. Ah, kan ha. Eh? Okey. Jadi diperuntukkan 40 markah. Ha uh -huh. jadi satu soalan 4 markah. 40. Hmm jawab. Ha kena dapatkan markah penuh. Okey. Seterusnya bahagian 2 kita kata respon terbuka. Ha respon mm -hmm. terbuka ni maksudnya berdasarkan keseluruhan teks ha yang yeah. saya Uh, tadi tunjukkan di awal, okay? Uh, bahagian dua ni ada tiga bahagian, ha, ada tiga bahagian, Okey, Kita ada bahagian A, puisi dan prosa tradisional, ha, puisi dan prosa tradisional. Jadi pelajar kena pilih satu, satu soalan dari setiap bahagian, ha, dan okay. dia ada pecahan-pecahan soalan dia, uh -huh. ha, dan biasanya untuk soalan ini dia bertanya tentang aspek sastra dalam karya dan penghasilan karya. Okay. markah diperuntukkan 60 markah. Okay, okay. Hmm, okay. ini sepintas lalulah. Mm ha, -hmm. uh, saya tak perlu nak terangkan sebab biasanya setiap mm. uh, tahun uh, bila ada peperiksaan pertengahan tahun, peperiksaan akhir yeah. tahun, a uh, inilah dia. soalan-soalan mm. uh, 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 diambil daripada genre mana uh, dan berapa markah? Okay. Jadi, mungkin pelajar dah tahu dah. Ha, dia dah Format. tahu dah. Cuma nak orang kata, nak biarkan mereka mengimbas kembali. Nak recall ha, balik. Istilah sahasra kita, kita guna. Mengimbas kembali apa yang mereka telah lalui. Ya. Boleh, Dan, cikgu. Dan ha, mengimbas muka apa yang akan mereka hadapi hmm. dalam SPM nanti. Baik. Hmm. Okey. Macam mana nak menjawab soalan bahagian satu? Ha, okey, hmm. jadi anak-anak kena dengar dengan teliti. Okey, okay. contohnya di sini, uh, bila kamu dapat petikan soalan hmm. tu, ha, okey, pertama sekali kena faham kehendak soalan. Ha, katakan okay. bahagian satu, apa kehendak soalannya? Ha, kemudian hmm. perlu baca petikan tersebut hmm. demi kalau dia puisi, baca baris demi baris. Ha? Kalau dia uh, prosa, baca ayat demi ayat sebab kita nak mengesan ha, hari ini uh, kita akan jadi detektif Conan. Ha, mengesan ni, eh, ha, oh, mengesan. Mengesan, hmm, mengesan uh, apa yang ada dalam petikan kita tu. Huh? Kemudian seterusnya kena pasti aspek sastra dalam. Karya tersebut. Avik, ha, kita ada enam detektif taktikonana ini. Hmm. Oh, kita ada enam hmm, detektif taktikonana. Nanti kita tanya. Okey. Dan seterusnya jawapan-jawapan uh, tu kena tulis dengan ringkas dan padat. Hmm. Ha, kita ada satu jam, Afiq, untuk hmm. menjawab yang ni. Jadi hmm. jawapan perlu ringkas dan padat. Tak perlu panjang-panjang. Ha? Sebab masa itu emas. Yeah. Ha. Okey. Nanti kita hmm. akan tanya pelajar-pelajar uh, daripada SMK Bandar Baru Perda Bukit Mertajam. Ha, jauh sebenarnya. Kita bawa terbang. Bukit hmm, Mertajam. Hari ini orang Bukit Mertajam masuk TV hari ini, Afiq. Iyalah tu. Okey. <laughs> Okey. Okay. Okay, ha? Uh, ha, cikgu nak ajar ha, macam mana cara nak mengesan aspek sastra dalam puisi. Ha? Mm -hmm. Puisi. Untuk puisi tadi kalau kita lihat puisi soalan satu, soalan empat ha dalam bahagian satu. ha okey jadi katakan dalam uh, apa petikan ini kita nak mengkaji gaya bahasa okey mengkaji gaya bahasa okey uh, sebenarnya ada soalan awal lagi Afiq ah, oh, ha. Oh. Okay. ha ini dia ha okey ha ni ha ha Afiq tengok sayang, dia punya bahasa sayang. dia sayang merajuk ke manakah adat melayu laksana hmm. debu di puput bayu wallahu alam entahkan jatuh ke laut gerangan di sambar you. Ah. Hmm. Hmm. ini prosa tradisional Afiq. Ah, ha? ha, seloka. Hmm, hmm, Seloka. Kemudian okey. Okey, hari ini kita nak uji pelajar kita. Boleh. Okey, Farah. Farah dengar cikgu tak? Farah Wahida. Ya. ya, Farah. Ya, kalau ya. ha okey, terima kasih. Ha orang pinang cakaplah. Ha, ha tu dia. <laughs> Boleh <laughs> tak apa, tak apa Okey, ha, seterusnya kita lihat Okey, soalan satu Ini ha. soalan satu lagi Hafiz Sebenarnya mm -hmm. ini soalan satu, dua, tiga, empat Okey, mm. so soalan satu dengan soalan dua Farah Dia tanya aspek apa uh, Farah? Dia tanya aspek apa tu? Aspek ciri. ciri Ciri? Ah, ciri puisi Okey mm. Farah tengok Soalan satu dan soalan yang di bawahnya tu Okey, apa perbezaan soalan tu Farah? Soalan yang pertama dia minta dua cerita PC berserta contoh. Mm Okey, soalan, so, yang kedua. Yang kedua dia minta dia minta empat ciri puisi. Ciri puisi. Empat contoh. ciri puisi. Ha, jangan lupa tentang kata bilangan tu Farah. Ha, kena bagi jawapan ikut bilangan tu, okey? Okey. Okay. Farah boleh tolong okay. bagi jawapan? Nombor satu, dua ciri puisi berserta contoh. Yang pertama binaan perkataan sebaris tidak sama. Contoh satu hingga empat perkataan. Yang satu kedua, hingga empat perkataan apa Farah? Cikgu tak dengar. Satu hingga empat perkataan se perkataan sebaris. Ah, sebaris ah, jangan lupa sebaris. Farah. Penting tu. Ah, okey. Baik. Terusnya kalau yang kedua, uh, rima terima akhir tidak sama. Lima akhir, akhir tidak, tidak sama, sama Okey, Soalan yang seterusnya Farah Yang empat ciri Farah macam mana Empat ciri Pertama berangkap Kedua Yang kedua bilangan Sebaris tidak sama Yang ketiga Lima akhir tidak sama Yang keempat suku Kata sebaris tidak sama Okey, terima kasih. Ah, ha. kasih Okey, kalau pelajar-pelajar uh, khasus -pelajar sendiri mm -hmm. ha, yang apa yang dikemukakan soalan ini, dia orang tahu fix sebab mm -hmm. ada perbezaan walaupun tanya benda yang sama. Yeah. Ha. Contohnya kalau dua ciri beserta contoh dia mm -hmm. kena bagi ciri, ha. ciri. Oh. Okey, ciri dia apa? Ha. perkataan katakan ha. perkataan sebaris. Mm. Ha. sama ke tak sama? Kena kira. Okey, satu. Paling banyak berapa? Ini. Empat perkataan. Empat. Okey, empat perkataan. Okey, empat perkataan. Okay, sebab apa? Ah, ha, ini Afiq kalau Afiq tengok, eh, ke laut ini kita kira satu jadi dalam sastra Afiq. No, ha, ke laut okay. kira satu. Okay, itu yang penting. Okay, seterusnya kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Okay, gaya bahasa pula. Tadi kita dah kesan ciri. Mm -hmm. ha, ciri nanti untuk yang esay saya akan perincikan lah. Ha, okay. Mm -hmm. Okay, silakan uh, ni siapa? Siapa? Ah, ha, Atika. Mana Atikah? Atika. Silakan Atika. Ha, silakan Atika, gaya bahasa ha, silakan, Atika. yang terdapat dalam puisi ikut baris demi baris Atika ya, macam yang kita tegaskan tadi uh, Antara gaya bahasa yang terdapat ialah kata ganda Contohnya virus-virus Okey okay. Terusnya, uh, gaya bahasa yang terdapat aksenasi U Contohnya penipu pembuluh-pembuluh darah Okey yang ketiga, um, daya bahasa aliterasi N. Contohnya, membentuk tergumpal sampah dalam almari peribadi. Gaya bahasa apa, Tika? Gaya bahasa? Aliterasi N. M. Aliterasi M. Okey. Hmm. Okey, seterusnya, terima kasih, Atika Ha, okay. seterusnya, kita minta akil, uh, minta Hazimah pula. Ha, Hazimah. Hazimah. gaya uh, bahasa yang seterusnya, metafora. Okay, metafora contoh pada baris ketiga ruang fikir. Okey, ruang fikir ah ha? Hazim Mahikot baris kan. Okey, ruang fikir seterusnya ataupun baris yang terakhir tu bening radiasi. Bening radiasi songsang ah. Ha? Okey. Okey. Terima kasih Hazimah. Okey. Ha. Hmm. Uh, ini jawapan yang uh, Hazimah dan Atikah bagi tadi ya. okey. Jadi kalau kita lihat dalam bila kita sebut gaya bahasa puisi, dua baik gaya bahasa yang ada dalam puisi yang wajib ada, mesti ada iaitu asonansi dan aliterasi. Okey, asonansi dan aliterasi. Contohnya di sini ya, meniti pembuluh-pembuluh darah. Okey. Asonansi u ha, asonansi u. Kan okay. bila kita tulis jawapan kena gariskan. Hmm. Ha, gariskan uh, bunyi huruf yang diulang itu ataupun kita tak nak uh, garis kita tulis dalam kurungan. Okay. Ha. Okey, seterusnya begitu juga dengan ali trasi kita gariskan huruf konsonan m tersebut hmm. ataupun kita uh, letakkan dalam kurungan. Okey, seterusnya kata ganda virus ah uh, Okay, contohnya ini yang tadi yang disebut oleh Atikah tadi ke? Okay. Yeah. Seterusnya metafora, metafora ini kalau kita nak apa, nak menjawab kita ambil perkataan metafora itu sahaja mm -hmm. ataupun kita ambil baris puisi itu dan kita gariskan. Tapi saya saya sarankan ambil mm -hmm. terus perkataan tu sebab kadang-kadang kita lupa nak garis. Mm -hmm. Okay. Okay, begitu juga dengan di sini responsi kita boleh tulis saja perkataan kian di situ mm -hmm. ataupun kita boleh ambil baris uh, puisi yang ada perkataan kian itu mm -hmm. dan kita uh, tulis uh, dan garis uh. okey right. tu dia okey kalau kita sebut responsi ini dia mesti berulang uh, berturutan mm -hmm. uh, tak boleh uh, di sana, di sini, yeah. di situ tak boleh. Dia mesti dalam baris yang sini. berturutan. Begitu juga dengan anafora dan epifora. Okey. Okey, teknik plot pula. Okey, kita mengesan teknik plot dalam prosa. Sekarang uh -huh. kita pergi kepada prosa. Okey, bila saya sebut prosa ini, cikgu cuma ambil contoh di sini novel. Sebenarnya Cara yang sama juga untuk kita mengesan dalam cerpen, dalam apa, drama dan sebagainya. Okay, kita lihat di sini teknik plot. Jadi teknik plot ini kita minta Ifan. Ya, yeah, Ifan. Ya. Teknik plot yang sama adalah pemberian. Okey. Dan batera itu menunjukkan laut Ivan dekatkan main Ifan Alah. Okey. Ah, ha, saya ingin, faham nah. apa maksud Ifan tu. Oh, faham. Okey. Okay, okay. Maksudnya Ivan uh -huh. uh, dia baca baris demi baris. Okey, uh -huh. berdasarkan baris demi baris tersebut, jadi Ifan kata baris uh, yang ni uh, ayat ini, ayat uh -huh. demi ayat. Baik. Dia kata ayat yang pertama dan kedua ni Afiq ialah Okey, teknik pemerian, diceritakan hmm. secara terperinci itu apa yang berlaku, ha. Ah, <laughs> ha, okey. Okey, untuk teknik plot, plot ini, teknik plot, okey, katakan untuk yang ini yang kedua, okey, kita dah sediakan jawapannya di sini. Ha. Kita garis uh, kita ambil petikan tersebut, yeah. ha, ambil petikan tersebut dan klasifikasikan aspek sastra apa, teknik plot apa, ha. Hmm. Okey, begitu juga dengan yang ketiga ini esok esok belum berlaku. Jadi hmm. kalau esok belum berlaku dan ada peristiwa yang dia bayangkan, maka kita katakan itu ialah teknik imbas Ibas muka. muka. Okey. Seterusnya. Okey, ha sudut pandangan pun sama juga ha hmm. jadi kita akan teruskan. Hmm ini contoh dia. Sudut pandangan, sudut pandangan dalam karya kita, sudut pandangan orang kedua dan mm -hmm. orang ke tiga, ha, okay, okay. Ha, ini contoh-contoh uh, aspek sastra dalam karya kita. Cuma untuk bahagian dua ini, cikgu nak Gunak uh, teruskan kepada contoh-contoh soalan. Okay, daripada sini kita dapat simpulkan soal uh, tadi uh, mesti ada apa yang kedua, hmm? dua uh, bentuk soalan yang biasa ditanya. Pertama ialah aspek sastra, yang kedua ialah penghasilan karya penghasilan karya okey penghasilan karya okey jadi uh, biasa yang ditanya ciri-ciri puisi uh, pengajaran okey hmm ini contoh-contoh soalan dia okey okey kalau soalan esei ni macam mana kita nak jawab kita jawab dengan ringkas sahaja Ha, ringkas hmm. kita nyatakan apa aspek sastra dia dalam karya itu contohnya di sini latar tempat okey guru sains hmm. dan sebagainya rumah guru sains kemudian peristiwa dia ha, tetangga guru sains berkunjung ke rumahnya ha, sering bertanya tentang sepotong jari yang terendam dalam cecair pengawet di balang kaca ha. okey dan kita terus kepada aspek yang kedua dan contoh ha. ha. ringkas saja jawapannya baik okay. Seterusnya kita pergi kepada pengkaryaan. Saya ambil contoh satu di sini kan mm -mm. memandangkan masa terlalu singkat mencuri yeah, kita tak kita. sempat kita nak rungkai apa yang kita belajar dua mm -hmm. tahun dalam masa beberapa minit saja ni. Okey, yeah. jadi untuk pengkaryaan pantun ni kita kena pasti mana mana mm -hmm. soalan karya kena pasti kehendak hendak soalan kemudian mm -hmm. okey nyatakan dia nak tema apa, berapa dia nak bilangan rangkap dia kemudian tulis, ha? tulis uh, apa bahagian maksud dahulu tema itu kita masukkan di bahagian maksud kemudian diikuti oleh uh, cari perkataan, ha? perkataan bahagian pembayang, ha? pembayang hmm. contohnya mulia kita uh, bunyinya sama dengan peria ha? santapan hmm. kenyataan kemudian kenyataan. kita tulis ayat-ayat Uh, dalam bahagian pembayang dan murnikan hmm. setiap baris begitu juga dengan karya puisi yang lain Baik. Okay. Baik, cikgu sebelum kita mengakhiri program kita pada hari ini latih tubi kita pada hari ini cikgu ada tak apa-apa pesanan buat calon-calon SPM terutamanya yang mengambil subjek kesusasteraan Melayu ini. okey buat pelajar-pelajar SPM okey uh -huh. sila jawab soalan dengan tenang ha uh, uh -huh. okey anda telah bersedia sebenarnya ha huh? dan ...pastikan jawab soalan dengan betul. Betul, tepat, ringkas dan padat. Okey, cikgu doakan mm -hmm. buat semua pelajar SPM besok... ...yang mengambil bahasa Melayu. Cikgu pun mengajar bahasa Melayu juga. Oh, iya oh. okay. ke? Jadi, hadapi peperiksaan dengan tenang. Jadi, yeah. cikgu mewakili semua guru di Malaysia... ...mengucapkan semoga semua pelajar SPM 2020 menghadapi peperiksaan dengan sukses insya-Allah. Okay. Terima kasih Cikgu Halimah. Itulah dia ringkas dan juga padat. dan tak lupa juga saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada pelajar-pelajar yang ada di studio yang bersama dengan kita dari SMK Bandar Baru Perde Bukit Mertajam Pulau Pinang. Okey, thank you so much. Good luck, okey. Apa-apa pun, cuba sehabis baik. Baiklah, jangan ke mana-mana. Sebab selepas ini, anda akan bersama dengan rakan host saya pula, iaitu Wani Keri, dengan subjek kesusasteraan Inggeris. Ha, jadi, anda boleh chill-chill dulu. Rehat terlebih dahulu. Sebab selepas ini, kita jumpa lagi dalam Road to Success SPM 2020. Bye! Okey, okay, bye semua. Bye! Dede TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kami ibu bapa kepada Nur Aqilah Amnani yang akan menghadapi peperiksaan SPM pada Isnin ini. Harapan kami semoga kakak lebih tenang ketika menjawab soalan peperiksaan nanti. Semoga kakak akan menjadi contoh kepada adik-adik yang lain dan terus maju dan cemerlang di masa akan datang. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Didik TV KPM